Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, kita sekali lagi bersama adik-adik dalam rancangan Mari Bertarannum. Ya. Seperti biasa, kita alunkan Wasiyatul Quran. Adik-adik sedia? Dah. Wahid, Ithnain, Ibda. Al-Quran Al-Karim Kalamullah La riba fi huda al-muttaqin Al-Quran Al-Karim Kalamullah La riba fi huda al-muttaqin Bal kitabullah Fastausu bi Annahu tanzilu rabbil alamin Annahu tanzilu rabbil alamin Fatara al-Qur'an fi alwahihi Watara thamma al-kirami katibin Watara jibril fi tibyanihi Yukri'u al-tanzil khairul mursalin ذاك صوت الله يا نفس السرى يا نفس السرى فشجر من وراء تسمعين هل تسمعين يا كتاب الله يا وحي السماء كامشة وحي الأربعين وحي الأربعين Alhamdulillah. InsyaAllah pada episod kali ini kita akan terus kepada sifat-sifat bacaan Rasulullah. Okay. Seperti mana yang kita tahu, Rasulullah mempunyai sifat suara yang lunak. Seperti mana Qala Abdullah bin Mughaffal, iaitu Ra'aitun Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yaqra'u wa huwa ala naqati wa huwa tasiru bihi wa huwa yaqra'u suratul fath qira'atan layyinatan qira'atan layyinatan yaqra'u wa huwa yurajja' rawahu al-Bukhari. Maksudnya, aku menyaksikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membaca Al-Quran sedangkan baginda di atas kenderaan untanya yang sedang berjalan. Baginda membaca ayat dari surah Al-Fath. Surah apa? Surah Al-Fath. Surah, nama surah Al-Fath. Inna fatahna laka fatham mubina. Itu sebagai bacaan yang paling lembut dalam bentuk bacaan tarji', iaitu dalam bacaan berlagu. Jadi hadis ni diriwayatkan oleh Al-Bukhari. Okey, kita lihat kepada analisa hadis. Yang pertama, hadis ini menunjukkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merayakan kejayaan perjuangan dengan mempersembahkan bacaan Al-Quran yang sungguh indah dan menarik. Maknanya dari sini, hadis ini diriwayatkan oleh siapa dia? Riwayat Bukhari. Siapa yang menyampaikan ni? Abdullah bin Mughaffal. Okey. Dia mengatakan bahawa Rasulullah mempunyai suara yang indah dan menarik. Kemudian, kalimah kiraatan layinatan. Kiraatan layinatan bermaksud layinah lin. Mat lin apa maksud? Adik-adik di studio? Lin. Apa maksud lin? Lembut. Lembut. Layinah iaitu lembut. Qira'atan layyinatan bermaksud bacaan yang paling lembut. Lembut tapi paling lembut. Mungkin inna fatahna yang kita buat itu lembut. Tapi Rasulullah baca suratul Fath lagi lembut, paling lembut lagi. Kemudian merdu dan mempersonakan. Kemudian kalimah wahuwa yuraja' raja'a. Apa maksud raja'a? Di sekolah agama, roja'ah.
Ha, kembali. Bila yurajji' pergi balik. Pergi balik. Kalau suara turun naik, turun naik. Tolak suara, tarik suara, tolak suara, tarik suara. Bismillahirrahmanirrahim. Straight. Pergi saja. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Itu maknanya ada pergi, ada balik. Ada tolak, ada tarik. Menunjukkan bahawa Rasulullah mempunyai keindahan dalam alunan dan lagu yang sempurna. Boleh faham adik-adik? Boleh. Okey, sama-sama nanti kita akan hafal dan kita buat sebagai pedoman. Sebab kita belajar taranum, kita mesti mempunyai dalil-dalil yang sahih mengenai suara, mengenai tajwid, mengenai lagu dan sebagainya. Okey, adik-adik, kita teruskan. Kita ulang balik mengenai burdah sedikit saja sebelum kita masuk kepada latihan ini seterusnya. Bismillahirrahmanirrahim dengan alunan dan juga burdah. Bismillahirrahmanirrahim. Cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama, yang kedua ada turun naik. Bismillahirrahmanirrahim. Cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, yang kedua, yang ketiga. Bismillahirrahmanirrahim. Cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Adik-adik di studio sudah menguasai alunan Bismillahirrahmanirrahim dengan bunga-bunga suara. Kita berehat seketika, jangan ke mana-mana, kembali selepas ini dalam rancangan Mari Bertaranum. Ya. Adik-adik dan penonton di rumah, kita masih lagi dalam rancangan Mari Bertaranum. Kita teruskan latihan suara bersama adik-adik di studio. Okey, adik-adik, tegakkan badan. Kita akan membuat latihan, iaitu latihan burdah. Episod lepas, kita mengalunkan ataupun kita hasilkan burdah dalam Bismillahirrahmanirrahim. Dalam bentuk yang alunan dan juga bunga yang kasar-kasar. Sekarang ni latihan burdah yang rapat-rapat, nipis. Dia punya pergerakannya halus dan cepat. Okey. Di sini ada satu rangkap qasidah iaitu Nahmadullah bi an saddada lil haqqi khutana wa ilal iman wat tauhid wan nuri hadana. Okey, dengar ustaz alunkan. Kemudian perhati betul-betul. Save. Pergerakan frame macam mana pergerakan frame alunan lagu Nahmadullah. Nahmadullah la bi an saddada bi an saddada lil haqi lil ha lil haqqi khutana. Kemudian yang kedua, wa ilal iman iman. Yang ni lebih tak apa sebab bukan ayat Quran. Wa ilal iman, cari bunga iman. Kemudian وَالتَّوْحِيدِ تَوْحِيدِ وَالنُّورِ. Pergerakan saja satu. وَالنُّورِ هَدَانَا. Okey, mudah? InsyaAllah. Eh? Okey. Ustaz buat separuh-separuh ataupun ketua'ah-ketua'ah. Kemudian ikut.
Nahmadullah. Cuba. Nahmadullah. Bagus. Bi'al. Buka suara balik. Bi'al saddada. Bi'al saddada. Bunyi balik. Lilhaqi. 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 Boleh ulang dua kali situ. Lilhaqi, lilhaqi. Cuba. Lilhaqi, lilhaqi. Khutana. Khutana. Okay, yang kedua. Wa ilal. Itu masih lagi sekarang. Wa ilal iman. Sekejap kuat, sekejap selu. Ah. Macam kita volume radio. Kuat. Wa ilal iman wa tauhid. Mulai cuba. Wa ilal iman. Bagus. Wa tauhid. Wa tauhid. Wa nuri. والنور هدانا هدانا. Okay, bagus. Okay, kita minta Huda memilih nama-nama yang terdapat di skrin. Huda pilih nama mana? Alia, Aiman, Nushrif dan juga Asir. Ini mewakili adik-adik yang berada di rumah. Okay, Huda. Nushrif. Adik Huda memilih Nushrif. Nampaknya gambar siapa yang keluar? Rashid. Rashid sedang minum air, nampak sedap minum air. Okey, cuba adik. Adik Rashid, cuba. Nahmadullah. Bagus, ada lenguk. Bi'an saddada. Bi'an saddada. Saddada. Okey, terus. Lilhaqi. Lilhaqi. Bagus. Khutana. Khutana. Berlepas. Khutana. Khutana. Aywa, bagus. Okey. Adik Muhammad pilih nama yang Athir. Kena Athir. Athir. Kalau Athir gitu tak kena di bawah makrak dia. Athir. Kena senyum sikit. Itu dia adik Athir. Mewakili adik Athir itu Akmal Hafiz. Okey. Cuba ambil wa ilal iman yang kedua. Wa ilal iman. Surah garau. Wa ilal iman. Bagus. Wa tauhid. Bagus. Wan nuri. Tolak lagi. Wan nu. Wan nuri. Aywa. Hadana. Bagus. Bunga bagus. Okey, daripada awal. Nahmadullah. Satu, dua, mula. Nahmadullah. Bi'al saddada. Lilhaqi. Lilhaqi. Khutana. Wa ilal iman. Wa tauhid. Wa nuri. Hadana. Okay. Kita berehat seketika. Kembali selepas ini dalam rancangan Mari Bersama. Baiklah adik-adik, kita teruskan dalam rancangan Mari Bertaranum. Pada episod lepas, kita telah membaca surah Al-Jum'ah daripada harkat pertama hingga ke harkat yang keenam, iaitu Bayati Husaini. Sebelum adik-adik studio di studio
pindah kepada lagu seterusnya ataupun surah seterusnya, iaitu mungkin surah Al-Fat ataupun surah Al-Insan, kita ulang balik harkat pertama hingga harkat keenam, dan sekiranya lulus kita akan pindah ke surah lain. Sekiranya masih di tahap yang tidak memuaskan, terpaksa ulang balik. Okay, ready? Dah. Are you okay? Okay. Alright. Check suara balik. Panaskan suara. Kita mencari suara yang paling bawah. Okay. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Mula. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Harakat yang pertama. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Satu, dua, mula. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Bagus. Okey, yang kedua. Dengar, Ustaz buat. الملك القدوس العزيز الحكيم. مولا. الملك القدوس العزيز الحكيم. Okay. Terus kepada harakat yang ke tiga. Okay. Bila naik ke yang ketiga, suara mesti steady. Huwallazi ba'atha fil ummiyyina rasulam minhum. Okey, cuba. Satu, dua, mula. Huwallazi ba'atha fil Seterusnya, harakat yang ke empat. Okey, harakat empat dikenali dengan jawab ataupun jawab berjawab. Yatslu. Okey, ready? Satu, dua, mula. Yatslu alaihim ayatihi wa yuzakihim wa yu'allimu kitab wal hikmah. Okey, terus kepada harakat yang ke lima. Okey. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Mula. Bagus. Seterusnya, harakat yang ke enam. Yang ke enam. Okey, yang ni. Wa akhari. Ingat. Deng, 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 deng. Naik cara. Apa panggil? Semangat. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Satu, dua, mula. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Wah-wah belum lagi. Okey, suara adik Umi, suara tak sampai. Wa akhari, cuba suara. Wa akhari. Cuba huda, wa akhari. Wa akhari. Okey, ikut, wa akhari. Wa akhari. Itu baru, betul. Tadi, orang lain semua tinggi, awak berjalan ke bawah.
Awak duduk atas langit, awak duduk main bawah lagi. Ha. Okey. Terus kepada ayat yang seterusnya, iaitu harkat yang keenam, sambungan. Wa huwal azizul hakim. Cuba. Wa huwal azizul hakim. Okey, adik-adik. Pada harkat 1 hingga 5, yang mana satu yang paling adik-adik susah? Yang mana? Yatlu. Yatlu yang keempat. Bukan, Yatlu senang je. Wah, senang Yatlu. Okey, adik Asyik yang mana? 6. Yang keenam. Yang ni Umi? 4. Yang keempat. Amalina? 4. Semua 4. Muhammad? 6. Yang 6 juga. 6. 6. Laki semua 6. Yang ni semua 4. Okey. Adik-adik yang perempuan boleh berlatih harkat yang ke 4 dengan yang laki. Yang laki harkat 6. Berlatih ya dengan adik-adik, sama-sama kita berlatih nanti ya. InsyaAllah pada episod yang akan datang kita akan mengalunkan Taranum Bayati, tetapi pada surah yang berlainan. Boleh? Boleh. InsyaAllah kita jumpa lagi dalam rancangan Mari Bertaranum. Ya.